Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. InsyaAllah sama-sama kita berselawat ke atas Nabi 10 kali dahulu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang mulia ini kita masih lagi dapat bertemu. InsyaAllah pada pagi ini kita ada tajuk yang sangat penting untuk sama-sama kita dengar, kita fahami dan penting untuk sama-sama kita hayati dan kita amalkan. Iaitu tajuk berkaitan dengan takutkan Allah dan berharap kepada Allah. Takutkan Allah dan berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, dalam hidup seorang Muslim, dia mesti ada 3 perkara. 3 perkara ini tak boleh hilang salah satu. Hilang salah satu, maka kalau burung lah, dia akan jatuh ke bumi. Cuba kita tengok kehidupan seekor burung, yang pentingnya apa bagi dia untuk dia terbang tinggi? Mesti ada kepala. Kepala tu mesti ada. Burung mesti ada kepala. Tetapi kalau ada kepala, 2 kepaknya tak boleh guna, tak boleh. Burung untuk dia terbang tinggi, jadi burung yang sebenar-benar burung, dia mesti ada kepala. Kepak kiri dan kanan mesti berfungsi. Begitulah kehidupan seorang mukmin.
Kalau dia nak jadi seorang mukmin yang benar-benar mukmin, 3 perkara ini kena ada. Yang pertama, hubbullah. Cintakan Allah. Cintakan Allah ini ibarat burung tu kepalanya. Yang kedua, mesti ada ar-raja' lillah. Mesti ada berharap kepada Allah. Berharap kepada Allah ni kalau dalam seekor burung adalah kepak sebelah kanan. Dan yang ketiga, al-khawfu billah. Takut pada Allah Subhanahu wa taala. Takut pada Allah ini ibarat burung tu kepak di sebelah kiri. 3 perkara ini mesti ada. Kalau burunglah kepak 2-nya ada, kepala tak ada, dia mati. Burunglah kalau kepalanya ada, kepak kiri ada, kanan tak ada, dia akan sakit, tak boleh terbang. 3 perkara ini mesti ada. Kepala, kepak kiri dan kepak kanan. Dalam jiwa seorang Muslim, mesti ada hubbullah, cintakan Allah. Ini ibarat kepala. Takutkan Allah, ini kepak di sebelah kiri. Dan berharap kepada Allah, ini kepak sebelah kanan. Dalam hidup seorang mukmin, kalau hilang rasa sayang kepada Allah, cintakan Allah itu hilang, maka dia mati. Dia akan jadi seorang mukmin yang mati jiwanya. Sebab apa? Sebab bila tiada cinta kepada Allah, maka cinta itu akan beralih ke tempat lain. Ke mana perginya? Dia akan beralih kepada cinta dunia. Dia akan beralih kepada cinta pangkat. Dia akan beralih kepada cinta pujian. Cinta Allah tu tak ada. Jiwa orang ini akan mati. Sebab itu kita lihat ramai orang terlibat dengan jenayah apabila mereka ini tidak hidup cintanya kepada Allah. Orang-orang yang soleh, orang-orang yang berjaya mengikat dirinya dengan syariat Allah, semua mereka itu orang yang perasaan cintanya kepada Allah itu sangat tinggi. Cintakan Allah. Salah satu dalil orang itu cintakan Allah ialah tak sabar-sabar menunggu waktu solat. Masuk saja waktu solat, dia sudah pun bersembayang. Sebab apa? Itulah sifat orang yang mencintai sesuatu. Terkejar-kejar mencari. Ada tak kita sifat itu? Kalau kita solat di akhir waktu, itu bukan cintakan Allah. Kalau kita solat di akhir waktu, itu bukan cinta Allah namanya. Nabi SAW insan yang cintakan Allah. Dia menunggu-nunggu waktu solat. Sentiasa solat di awal waktu. Karena setiap yang dicintainya akan diutamakan terlebih dahulu. Sekarang ini dalam hidup kita, apa yang kita utamakan? Solat ataupun kerja kita? Solat ataupun duit kita? Maka kena hati-hati. Karena cintakan Allah ini pokoknya, kepalanya. Kalau burung itu kepalanya. Kalau dah hilang kepala, apa lagi nak buat? Sebab itu jangan berikan hati kita mencintai sesuatu lebih daripada Allah. Memang kita ada kereta baru, kita sayang. Tetapi jangan biarkan cinta kereta kita, cinta kita kepada kereta melebihi cinta kita kepada Allah. Kita sayang suami kita, kita sayang isteri kita, kita sayang anak-anak kita. Tetapi jangan sampai menyintai mereka itu sehingga kita membelakangkan cinta kita kepada Allah. Tiba waktu zikir kepada Allah, ini waktu saya berzikir. Saya tidak boleh berikan kepada orang lain. Tiba waktu solat kita, ini waktu solat saya dengan Allah. Saya tidak boleh berikan, kongsikan dengan orang lain. Kadang-kadang orang ni dia kata cinta Allah, tapi waktu untuk Allah tu dia boleh beralih kepada orang lain. Dah nak solat dah, ya, tiba-tiba televisyen ada cerita sedap. Oh, tangguh solat dulu, tengok televisyen dulu. Ini di mana cinta Allah? Dah nak berdiri atas tikas semayang dah, solat zuhur, solat asar, ya, tiba-tiba
Teringat kerja, buat kerja dulu. Ini di mana cinta Allah? Jadi utamakan Allah. Utamakan Allah dalam hidup kita. Bila tiba giliran Allah, kita tidak ada toleransi dengan manusia. Bila sudah tiba masuk waktu solat, kita tidak ada lagi toleransi dengan makhluk Allah. Sebab itu masa untuk Allah, itu dalil cinta kita kepada Allah. Hatta kepada suami pun, minta maaf bang, waktu solat sudah masuk. Minta maaf isteri, waktu solat telah masuk. Ini waktu bersama Allah. Yang keduanya ialah takutkan Allah. Pertama, cinta Allah. Yang kedua, takutkan Allah. Ini tidak boleh hilang daripada jiwa seorang mukmin. Apabila seorang mukmin jiwanya tegar takutkan Allah, maka barulah dia akan jadi mukmin yang baik. Kalau Allah tidak ditakutinya, apa akan jadi pada orang ini? Dan yang ketiga, berharap kepada Allah. Senantiasa berharap rahmat daripada Allah. Senantiasa berharap pertolongan daripada Allah. Senantiasa berharap keampunan daripada Allah. Maka inilah 3 perkara yang mesti ada dalam hidup seorang mukmin. Ketakutan diri dia kepada Allah. Pernah berlaku kepada seorang salafus saleh. Anak dia bertanya, mengapa ayah tak tidur-tidur malam? Jawapan dia, ayah teringatkan kepanasan api neraka Allah. Teringatkan kepanasan api itu menyebabkan ayah tak boleh nak tidur malam. Ayah terpaksa habiskan masa dengan beristighfar kepada Allah, mohon ampun pada Allah. Lihat, ketakutan kepada Allah menjadikan orang ini begitu. Tuan-tuan, bila hidup seorang mukmin itu ada cinta Allah dipadukan dengan takut kepada Allah, dipadukan dengan berharap kepada Allah, mukmin ini akan jadi mukmin yang sebenar-benar mukmin. Jangan lupa catat nota ini, sangat penting. Tuan-tuan, daripada mana boleh timbulnya cinta Allah? Daripada mana boleh timbulnya takut kepada Allah? Daripada mana boleh timbulnya berharap kepada Allah ni? Macam mana boleh terbit cinta, boleh terbit sifat ini dalam hati kita? Bagaimana kita nak terbitkan dia? Ketiga-tiga sifat ini, cintakan Allah, takutkan Allah, berharap pada Allah, takkan terbit melainkan selepas kita benar-benar mengenali Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar daripada ilmu tauhid segala sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah. Kita belajar tentang Asmaul Husna wa sifat dia. Kita belajar tentang nama-nama Allah yang maha mulia dan sifat-sifat Allah yang maha sempurna. Bila kita telah berkenalan dengan Allah dan segala sifatnya yang hebat, maka akan timbul rasa cinta kita kepada Allah. Daripada mana datang rasa takut itu? Datangnya rasa takut itu timbul apabila kita mula mengkaji dan mempelajari tentang azab-azab siksaan Allah. Kita belajar tentang api neraka Allah. Kita belajar tentang titian sirat Allah. Kita belajar tentang buah zakum dalam api neraka. Kita belajar tentang perbicaraan di padang mahsyar. Semua ini akan menimbulkan rasa takut dan gerun kita kepada Allah. Daripada mana datangnya perasaan rojak, berharap kepada Allah? Perasaan rojak datang kepada Allah, berharap kepada Allah itu datang dalam hati kita selepas kita melihat sifat Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kita dapat menjiwai Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Bila kita dapat mempelajari, dapat menghayati, mengenal bahawa Allah ini yang kita sembah ini sifatnya pengasih dan penyayang, sifatnya pengasih dan pengampun. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, sebab itu
selalulah membaca kitab-kitab yang berunsur tauhid, agar terbit dalam hati kita rasa sayang kepada Allah bila kita membaca tentang sifat-sifat Allah yang maha sempurna. Umpamanya kita baca sifat Allah yang salah satu daripada nama Allah, umpamanya Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Bari. Allah Ta'ala itulah Tuhan yang membentuk sesuatu, Al-Bari, dan bila dia membentuk sesuatu, yang dibentuknya itu sangat sempurna. Kita ambil contoh bila Allah membentuk matahari di langit. Allah yang membuat matahari. Bila Allah membuat matahari, kita lihat bagaimana penciptaan matahari yang begitu hebat, yang tidak pernah padam-padam apinya, sehingga ke hari ini daripada tarikh dia dicipta sampai ke hari ini tak pernah dia padam. Cuba kita lihat bagaimana matahari ini faedah dia kepada manusia, kepada makhluk Allah di atas muka bumi ini. Cuba kita fikirkan bagaimana matahari ini diletakkan oleh Allah tidak jauh dan juga tidak dekat dengan bumi. Letaknya memang betul-betul elok untuk manusia mendapat manfaatnya. Kalau letak jauh maka bekulah dunia ini. Kalau letak dekat cairlah dunia ini. Allah letak betul-betul tepat. Jadi bila kita mempelajari sifat-sifat Allah, selalu membaca tentang keagungan Allah, maka akan timbul rasa hati kita. Sebab itu, jangan ada sebuah rumah orang Islam tidak ada kitab tauhid. Jangan ada rumah orang Islam tidak ada kitab mempelajari sifat-sifat Allah, nama-nama Allah, Asmaul Husna Allah. Dan jangan ada seorang mukmin yang tidak pernah duduk dalam kelas-kelas tauhid. Kita kena duduk dalam kelas-kelas tauhid Allah. Mengenal Allah. Daripada kenal Allah, maka akan datang rasa cinta. Tuan yang saya kasih sekalian, rasa takut kepada Allah perlu dimunculkan dalam diri kita. Karena itu kita perlu selalu membaca tentang azab Allah, seksaan Allah, neraka Allah. Nanti dia akan datang rasa takut itu. Jadi tajuk kita pada hari ini ialah bagaimana kita nak memadukan, pentingnya kita memadukan, mensekalikan antara takutkan Allah dan juga berharap kepada Allah. Kata para ulama, ketika kita sedang sihat ini, perasaan takut kepada Allah mestilah lebih banyak. Adapun ketika orang itu sudah berada pada sakratul maut, ketika itu perasaan harap kepada Allah mestilah ditinggikan. Ketika kita sihat ni, kita perkuatkan rasa takut kita kepada Allah. Nak buat sesuatu, takut Allah Ta'ala nampak. Nak buat sesuatu, takut Allah Ta'ala akan hukum. Nak buat sesuatu, takut Allah Ta'ala akan bicarakan kita. Nak buat sesuatu, takut nanti di padang mahsyar tak ada jawapan nak bagi pada Allah. Nak buat sesuatu, kita terbayang Allah cairnya timah-timah dalam api neraka Allah. Ini ketika kita sedang sihat. Perkara ini perlu didatangkan dalam fikiran kita. Ketika kita sedang sihat. Dan ketika kita sedang berada pada sakratul maut, napas pun dah nak terkeluar dah nyawa kita. Kita pun dah tengok, dah tak ada harapan dah. Ketika itu, datangkan rasa berharap kepada Allah. Ya Allah, 60 tahun aku hidup penuh dengan dosa dan noda, ya Allah. Aku mengharapkan rahmat daripada-Mu, ya Allah. Hanya dengan rahmat-Mu, kasihan belas-Mu, ya Allah. Aku harapkan supaya aku tidak balik membawa dosa, ya Allah. Ampunkan aku, ya Allah. Rahmati aku, ya Allah. Ketika itu kita perlu pertingkatkan harapan kita kepada Allah. Ar-Raja, harapan kita kepada Allah. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, mari kita tengok hadis-hadis Nabi SAW berkaitan dengan takut kepada Allah dan juga berharap kepada Allah. Hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Law ya'lamul mu'minu ma 'indallahi minal 'uqubah ma tami'a bi jannatihi ahadun. Walau ya'lamul kafiru ma 'indallahi minar rahmah
ma qanata min rahmatihi ahadun. Rawahu Muslim. Hadis daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, seandainya orang mukmin mengetahui seksaan yang disediakan oleh Allah, nescaya tidak ada seorang pun yang berharap masuk surganya. Maknanya kalau kita pernah melihatlah seksaan Allah, kita takkan terfikir nak masuk surga. Yang kita terfikir, ya Allah, jauhkan aku daripada azab ini, ya Allah. Jauhkan aku daripada azab ini, ya Allah. Kalau semua kita pernah terlihat api neraka Allah, kita akan terlupa surga Allah. Yang kita ingat, kita minta supaya dijauhkan daripada api neraka Allah, dijauhkan daripada seksaan Allah. Sebab seksaan dia yang pedih itu menguasai fikiran kita, menyebabkan kita rasa terlalu takut dengan api neraka Allah, sehingga kita terlupa tentang surga Allah. Tapi itulah, kita tak pernah lihat api neraka Allah. Ayat-ayat Allah tentang api neraka pun kita tak terlalu baca. Kita sibuk baca WhatsApp. Kita sibuk baca benda-benda yang tidak menakutkan kita kepada Allah. Nabi kata, kalau kamu tengok api neraka Allah, kamu akan terlupa surga Allah. Yang kamu ingat hanya minta supaya dijauhkan daripada api neraka Allah. Tak masuk surga pun tak apalah, asalkan dapat jauh daripada neraka Allah. Kalau kita nampak api neraka Allah. Dan Nabi tambah lagi, dan seandainya orang kafir mengetahui rahmat yang dikurniakan oleh Allah, nescaya tidak ada seorang pun yang berputus asa dari rahmatnya. Kalaulah orang-orang kafir itu mengetahui betapa luasnya rahmat Allah, nescaya mereka tidak akan berputus asa daripada rahmat Allah. Dah berdoa 10 kali dah tak dapat pun, dia tak akan berputus asa. Sebab apa? Sebab dia kenal bahawa Allah ini Tuhan yang pengasih lagi Maha Penyayang. Rahmatnya begitu luas. Kalau tak dapat hari ini, di sana ada sebab mengapa tak dapat. Rahmat Allah begitu luas. Allah tidak akan mensia-siakan aku. Cuba lihat apa yang jadi pada Siti Hajar radhiyallahu anha, isteri kepada Nabi Ibrahim, ketika ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim bersorangan diri di kota Mekah. Beliau bersama dengan anaknya Ismail. Mekah pada ketika itu bukan Mekah sekarang. Mekah yang kering kontang. Tak ada orang pun duduk dekat situ. Bila Siti Hajar tanya, mengapa kau tinggalkan aku? Adakah ini perintah Allah? Nabi Ibrahim berkata, ya, ini merupakan perintah dari Allah. Apa kata Siti Hajar? Kalau ini perintah Allah, suruh engkau tinggalkan aku di kota Mekah bersorangan diri dengan anak kecil ini, aku yakin Allah tidak akan mensia-siakan aku. Bagaimana perasaan ini boleh datang? Perasaan ini boleh datang, keyakinan ini boleh datang kerana keyakinan bahawa Allah Ta'ala itu sangat luas rahmatnya. Keyakinan bahawa Allah Ta'ala itu sangat luas kasih sayangnya. Ini dua perkara yang mesti disekalikan. Takutkan Allah dan juga berharap kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa tuan-tuan, cukuplah dulu tazkirah kita pada pagi ini. Esok insya-Allah kita sambung lagi tentang tajuk rahmat dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala ini. Ini tajuk yang sangat penting. Saya berada di sekolah hari ini nak mengemas sekolah sebab takut sekolah dibenarkan buka pada bila-bila masa. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.